Hai, Assalamualaikum. Sekarang anda bersama saya, pengacara anda, Puteri Arisa dari Studio Best TV, TV PSS, SK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Pada hari ini, 19 Oktober 2023, merupakan hari terakhir Minggu PPDA SK Tengku Baria 2023. Majlis penutup Minggu PPDA telah diadakan di Dewan Seri Baria. Pada hari ini juga diadakan ceramah salah laku jenayah dan narkotik dalam kalangan remaja yang disampaikan oleh Korporal Muhammad Sofi bin Abu Bakar. Turut hadir dalam majlis tersebut Korporal Muhammad Salahuddin bin Wahab. Perasmian penutup telah disampaikan oleh Tuan Guru Besar Cikgu Haji Mat Saleh bin Said. Dengan lapar Bismillahirrahmanirrahim. Cikgu menutup secara rasminya program Iktidadah Perangkat Sekolah Tengku Baria. Sekian wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Assalamualaikum teacher. Boleh teacher ceritakan apakah aktiviti yang dijalankan sepanjang minggu PPDA SK Tengku Baria 2023? Waalaikumsalam Arisa, thank you. Teacher sebagai SU PPDA SK Tengku Baria telah menganjurkan Minggu PPDA dengan motonya ialah hidup sihat tanpa dadah, kami benci dadah. Anjuran bersama dengan unit bimbingan dan kaunseling dan juga unit HEM telah mengadakan minggu ni selama satu minggu bermula Ahad baru ni hingga hari ni penutup. Dan kami telah melaksanakan beberapa aktiviti-aktiviti yang berfaedah untuk mencapai objektif kami dengan bermulanya perasmian pada hari Ahad oleh Encik Jaafar, pegawai pembangunan sekolah PPD dan juga mengadakan pertandingan poster Minggu Iktidadah, dan yang ketiga mengadakan mencari perkataan untuk tahap satu, dan juga pada hari Rabu mengadakan ceramah oleh AADK sendiri, dan juga pada hari ini penutupnya untuk sesi penguatkuasaan dan undang-undang untuk remaja yang terlibat dengan dadah oleh pegawai polis daripada IPD Kuala Terengganu. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Cik. Sama. Turut diadakan penyampaian hadiah bagi pertandingan membuat kain rentang. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV, terbaik.